Rentasan berita hari ini. Terima kasih kerana tak turunkan wahyu. BN boikot PRK Port Dickson demi ganjaran. Sistem e-undi okey, yang tak okey orang. Sah, UMNO bukan tongkat Melayu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Afif Sulaiman dari Jom Channel FB Live. Terima kasih kerana tak turunkan wahyu. Penasihat Media dan Komunikasi Perdana Menteri, Dato' A. Kadir Jassin, memberi jaminan Putrajaya tidak akan memberi wahyu atau arahan kepada editor berhubung isu tertentu. Katanya Kerajaan Pakatan Harapan pimpinan Tun Dr. Mahathir Mohamad tidak membenarkan sebarang arahan diberikan kepada media selepas gabungan itu memenangi pilihan raya umum 9 Mei lalu. Kalau dahulu, sebelum 100 hari Pakatan Harapan mentadbir negara, ada istilah digunakan editor di Malaysia bahawa ada wahyu atau arahan. Mereka tidak akan bertindak selagi tidak ada arahan dari Putrajaya. Arahan dari Putrajaya itu perlu dipatuhi. Selepas 9 Mei, tidak ada seorang editor memaklumkan kepada saya bahawa mereka menerima panggilan dari menteri tertentu, Perdana Menteri, pegawai kepada menteri atau setiausaha akhbar kepada menteri untuk buat itu dan ini. Katanya dalam perbincangan meja bulat bagi menyelaraskan undang-undang berkaitan kebebasan bersuara di Parlimen, Lapu Free Malaysia Today. Kadir turut mengesahkan majlis media akan ditubuhkan untuk memperkasakan hak pengamal media. Walau bagaimanapun, kata Kadir, terdapat debat di kalangan pengamal media bertanya apakah bentuk dan hala tujunya. Ada yang berpandangan Media Council harus bebas dari pengaruh kerajaan. Ia bermakna Media Council dikuasai wartawan sahaja. Namun ada idea juga meminta Media Council dipimpin editor tetapi mendapat sokongan dari pihak tertentu, ujarnya. Kadir juga memberitahu ada gesaan daripada pengamal media supaya kerajaan mempertimbangkan pemansuhan atau pindaan terhadap undang-undang menyekat kebebasan bersuara. Media tidak seharusnya dimiliki parti-parti politik. Jadi, apa yang boleh kita lakukan? Kita boleh berbincang dan dapatkan persetujuan atasi masalah ini. Mula-mula, Jom Channel ingin mengucapkan terima kasih kepada kerajaan kerana tidak menurunkan wahyu kepada editor bagi menyekat kebebasan bersuara. Jom Channel juga faham, wahyu tidak akan sampai kepada editor media yang dimiliki oleh parti pembangkang. Kalau sampai pun, mereka tidak akan mempedulikannya. Setiap syarikat memiliki agenda, norma dan nilai tersendiri. Ketiga-tiga unsur itu mempengaruhi budaya dan penghasilan produknya. Samalah juga dengan syarikat media, penceritaan kisah-kisah yang akan ditampilkan di dalam media mereka dipengaruhi oleh budaya yang dianutinya. Dalam hubungan ini, budaya itu diarah atau dididik oleh parti politik jika ia pemilik media itu. Justeru, adakah ini menjadikan parti politik tidak wajar memiliki saluran medianya sendiri? Jom Channel berpendirian, majlis media tidak wajar diduduki oleh ahli politik yang memegang jawatan dalam parti. Tetapi untuk menjadikannya bersih daripada ahli parti politik atau pemikiran politik, tentu amat sukar. Kadir sendiri adalah ahli majlis tertinggi Bersatu. Parti politik tidak wajar dibenarkan memiliki pegangan saham dalam media perdana. Itu logik. Bagaimanapun, hak parti politik untuk menyuarakan pandangan, berinteraksi dengan penyokong atau membantah tindakan kerajaan atau pihak lawan melalui medianya adalah sebahagian daripada ciri demokrasi itu sendiri. Kerajaan tidak wajar mengambil hak ini. Media yang non-partisan boleh bersaing dalam pasaran bebas sesama mereka. Mungkin mereka akan memilih untuk memihak kepada calon parti-parti tertentu. Itu juga adalah hak dalam demokrasi untuk membuat pilihan.
masih banyak lagi bucu dan lengkok yang harus diteliti dan dilalui sebelum ditubuhkan majlis media atau menggubal undang-undang baru mengenai pengamal media. BN boikot PRK Port Dickson demi ganjaran. Presiden Perkasa Dato' Ibrahim Ali berkata, beliau amat terperanjat kerana Barisan Nasional tidak meletakkan calon pada pilihan raya kecil Parlimen Port Dickson. Beliau berkata, pilihan raya kecil diadakan untuk membuka ruang kepada Dato' Sri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri ke-8. Ibrahim mempertikai kenapa timbalan Presiden Dato' Sri Muhammad Hassan, bekas Menteri Besar Negeri Sembilan, tidak menjadi calon di Port Dickson. Menurut Ibrahim, Presiden UMNO, Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi mungkin mahukan ganjaran apabila Anwar kembali ke Parlimen dan menjadi Perdana Menteri kelak. Saya buat telahan ini satu insurans kepada Zahid, katanya pada sidang media di Ibu Pejabat Perkasa kemarin, lapor Free Malaysia Today. Beliau menegaskan Zahid mempunyai hubungan rapat dengan Anwar. Waktu Anwar jadi timbalan presiden, Zahid dalam Pemuda dan beliau sendiri pernah menjadi ahli majlis tertinggi. Mereka sangat rapat, katanya. UMNO sekarang Datuk Seri Zahid Ahmad Hamidi. Dia presiden. Dan orang tahu Datuk Seri Zahid mempunyai, kononnya lah dakwaan, mempunyai hubungan rapat dengan Datuk Seri Anwar. Betul? Waktu Datuk Seri Anwar jadi timbalan presiden, dia ketua muda, saya dalam UMNO dulu, saya pernah jadi ahli majlis tertinggi. Dia very close. Dan katanya bertemu dengan Anwar dan sebagainya. Jadi mungkin atas keadaan ini, Zahid selaku Presiden UMNO juga tidak berhasrat untuk meletak calon, kerana saya boleh memberi telahan apakah ini juga satu insurans pada Datuk Seri Zahid Hamidi dengan Datuk Seri Anwar selepas Anwar menjadi Perdana Menteri. Sebelum ini, Barisan Nasional mengesahkan untuk tidak bertanding pada 13 Oktober nanti sebagai tanda protes kerana pilihan raya kecil itu diadakan hanya untuk memenuhi cita-cita politik Anwar. Bahawa Barisan Nasional akan memboikot pilihan raya kecil Port Dickson ini. Artinya kita tidak akan meletakkan sebarang calon yang mewakili mana-mana parti komponen Barisan Nasional atau atas nama Barisan Nasional. Bagaimanapun, Barisan Nasional tidak akan menyokong atau menghukum mana-mana ahli yang mahu bertanding menentang Anwar, kata Zahid. Mengulas mengenainya, Ibrahim berpendapat langkah itu tidak tepat, merugikan dan merendahkan martabat sebuah gabungan besar seperti Barisan Nasional. Beliau melihat permainan politik pihak atas telah menyebabkan ahli-ahli di bawah terkesan. Ini keadaan yang luar biasa. Katanya semua alasan pemimpin UMNO tidak akan dipercayai oleh rakyat lagi. Dalam pada itu, bekas naib Presiden UMNO, Datuk Seri Syamuddin Hussein, turut menyuarakan pandangan yang sama. Beliau berkata keputusan UMNO itu adalah di luar kebiasaan parti dan disifatkan akan mempunyai kesannya tersendiri pada masa hadapan. Beliau menegaskan secara peribadi tidak bersetuju dengan keputusan pucuk pimpinan partinya itu untuk tidak meletakkan calon pada pilihan raya kecil itu. Beliau percaya isu tidak bertanding di Port Dickson akan berpanjangan. Ini kerana kepimpinan parti perlu turun padang menjelaskan kepada ahli-ahli tentang apa yang mereka perlu buat apabila tiba pilihan raya itu. Apa akan terjadi sekiranya mereka mengundi pihak lawan, kerana jika itu berlaku, mereka akan dituduh mengundi lawan yang akhirnya sebabkan mereka kena tindakan tata tertib mengikut perlembagaan parti. Soalnya dipetik bernama. Isyamuddin percaya ahli UMNO di Port Dickson mahukan kepimpinan parti yang memberikan hala tuju jelas kepada mereka. Ketika Zahid didakwa rapat dengan Anwar Ibrahim dan Khalid Nordin mahu bergabung dengan Keadilan, tiba-tiba Isyamuddin berjumpa Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Isyamuddin dipetik sebagai berkata, pertemuan tersebut hanya untuk mendengar rancangan Perdana Menteri untuk masa depan bangsa dan negara. Itu sahaja yang dibincangkan, tiada soal lain. Tetapi bagi saya, kepimpinan perlu tunjuk hala tuju yang jelas kepada semua ahli-ahli UMNO untuk elak lebih ramai keluar parti,
katanya kepada utusan Malaysia minggu lalu. Tentulah sukar untuk rakyat mempercayai bahawa Syamuddin jumpa Tun Dr. Mahathir kerana hendak mengetahui masa depan bangsa dan negara. Ini kerana rakyat nampak UMNO ibarat bahtera bobrok yang sedang terumbang ambing di lambung ombak. Akaun bank UMNO dibekukan oleh Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia SPRM. Pemimpin mereka seorang demi seorang dihadapkan ke mahkamah atas tuduhan rasuah dan salah guna kuasa oleh SPRM. Segala semut, lalat dan tikus seperti yang disebut Ibrahim Ali sedang melompat keluar sambil mengharapkan ada bahtera lain yang sudi menyelamatkan mereka. Sistem e-undi okey, yang tak okey orang. Presiden Keadilan Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, Keadilan akan meneruskan sistem e-undi bagi pemilihan parti itu. Kita menerima saranan daripada Jawatan Kuasa Pemilihan Parti, JPP, e-undi ini diteruskan. Laporan di Pulau Pinang, ia atau e-undi berjalan dengan baik. Cuma ada beberapa peranti tidak berfungsi dan ini akan diperbaiki, kata beliau selepas mempengerusikan mesyuarat Biro Politik Keadilan dipetik bernama. Pemilihan Majlis Pimpinan Pusat, MPP dan Ketua Cabang telah diadakan di Pulau Pinang tetapi ditangguhkan di beberapa kawasan di Kedah kerana beberapa kekecohan yang berlaku. Berikutan itu, Perlis dan Perak turut menangguhkan pemilihan parti. Anwar menjelaskan Jawatan Kuasa Pemilihan Parti atau JPP telah mengenal pasti isu-isu yang menjejaskan sistem e-undi dan sistem yang telah ditambah baik akan digunakan untuk pemilihan di Johor pada Ahad ini. Beliau juga memberi amaran keras kepada kepimpinan dan wakil rakyat yang melanggar kawasan yang dilarang dan mereka akan digantung kealian serta merta. Keadilan juga telah mengenal pasti pihak yang terlibat dalam kekecohan di Merbok dan seberang dan telah memecat keahlian mereka serta merta. Dengan itu, mereka ini dilarang terlibat dalam apa-apa aktiviti parti. Begitu juga jika terdapat pemimpin yang masih mengangkat mereka, juga akan dikenakan tindakan disiplin. Ketika mereka di dalam parti, mereka membaling kerusi kepada kami. Lebih baik kami baling mereka keluar, tegas Anwar. Dalam pada itu, Bernama melaporkan Menteri Kerja Raya baru Bian mahu siasatan rapi dilakukan segera sekiranya benar laporan terhadap setiausaha politiknya berhubung dakwaan salah guna kuasa. Beliau berkata, tindakan itu perlu kerana ia membabitkan nama baik kementerian berkenaan. Bagi saya, kalau benar seperti yang dilaporkan, saya sama sekali tidak akan bertolak ansur. Tindakan undang-undang mesti diambil, katanya dalam satu kenyataan. Sebelum itu, Setiausaha Pengelola Angkatan Muda Keadilan Ahmad Syukri C. Abdul Razab membuat laporan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM mendakwa seorang setiausaha politik di sebuah kementerian menawarkan kontrak bernilai RM20,000 dan peruntukan RM300,000 dalam satu mesyuarat dengan pemimpin tempatan pada 1 September lalu. Mesyuarat ini dipercayai telah berlangsung pada 1 September yang lalu bertempat di satu lokasi di Pahang. Melalui bukti gambar-gambar mesyuarat dan rakaman audio yang diberikan kepada saya percaya setiausaha politik kementerian ini merupakan individu utama yang mengendalikan mesyuarat tersebut. Dalam mesyuarat tersebut, setiausaha politik ini telah menawarkan, ini penting, telah menawarkan kontrak pembangunan atau pembaik pulihan infrastruktur yang bernilai RM20,000 kepada setiap pemimpin yang hadir dalam mesyuarat tersebut. Individu berkenaan bertanding untuk jawatan ketua cabang serta merebut jawatan dalam kepimpinan pusat. Setiap usaha politik ini ada kaitan dengan pemilihan Parti Keadilan Rakyat yang telah bermula pada 5 Ogos lalu dan hanya akan berakhir pada November depan. Hal ini kerana setiap usaha politik ini juga merupakan salah seorang calon bagi jawatan Majlis Pimpinan Pusat Keadilan selain turut bertanding bagi jawatan ketua cabang di kawasan beliau, kawasan parlimen beliau. Mengapa timbul kekecohan dan dakwaan pembelian undi? Adakah e-undi tidak okey? Akhbar ternama online, Forbes.com, mengulas mengenai e-undi yang dijalankan di sebuah negara kecil Estonia yang mempunyai penduduk seramai kira-kira 1.3 juta. Menurut penulisnya, Caleb Lee Taru, seorang pakar internet, perkara yang paling ditakuti dalam e-undi ialah virus kerana pengundi menggunakan komputer peribadinya untuk mengundi.
Ini dapat diselesaikan dengan mengundi di komputer dan mengesahkannya menggunakan telefon pintar. Kaedah ini melindungi pengundi tersebut daripada diintai oleh mana-mana pihak yang berkepentingan. Seseorang boleh mengundi beberapa kali sehingga ke tarikh akhir. Maknanya, pengundi boleh menukar fikirannya dan memadam pengundiannya dahulu sehingga puas hati. Undi paling akhir akan diambil kira sebagai undi sah. Maknanya, jika ketika kali pertama pengundi telah mengundi berdasarkan maklumat yang tidak tepat mengenai calon, beliau masih boleh mengubahnya. Pengundi tidak perlu berbaris berjam-jam dan menghadapi stres serta naik darah ketika mengundi. Mungkin parti-parti lain boleh belajar dari Estonia. Justeru, e-undi itu okey. Yang tidak okey ialah orang yang tidak ada maruah dan sanggup melakukan rasuah demi mendapat jawatan. Jika ada orang seperti ini, kita guna sistem apapun, mereka akan tetap mencari jalan untuk merosakkannya. Sah, UMNO bukan tongkat Melayu. Naib Pengerusi DAP Kebangsaan Tengku Zulpuri Shah Raja Puji berkata, UMNO sedang mengalami krisis keyakinan paling berat apabila semakin ramai pemimpin dan ahli akar umbinya keluar parti. Menurut Timbalan Menteri Air, Tanah dan Sumber Asli itu, UMNO selama ini dicanang sebagai pembela dan tongkat Melayu. Tetapi, dinamik politik semasa saat ini menyebabkan UMNO hilang gelaran tersebut. Beliau melihat rakyat semakin maklum tentang skandal dan penyelewengan yang dilakukan pemimpin UMNO dalam pentadbiran kerajaan terdahulu. Pemimpin UMNO menyeleweng, banyak kes rasuah, selepas itu bercakap soal kepentingan Melayu dan Islam. Bukankah ini aneh dan memalukan? Isunya sekarang, rakyat Malaysia dan orang Melayu khususnya menolak UMNO Barisan Nasional sebab mereka menyeleweng amanah rakyat. Tak perlu mainkan sentimen kaum seumpamanya, katanya dipetik Roket Kini. Menurut Roket Kini, Tengku Zul berkata demikian ketika mengulas tindakan beberapa ahli parlimen dan pemimpin tertinggi UMNO yang keluar dari parti yang dianggotai mereka sejak sekian lama. Tengku Zul tidak menolak kemungkinan situasi itu terjadi kerana menggunakan wang sebagai alat untuk mengekalkan kesetiaan adalah satu kezaliman bagi UMNO. UMNO, ketua-ketua bahagian UMNO selama ini sudah terbiasa dengan wang dan projek. Ini rahsia umum, semua pun tahu. Bila kerajaan bertukar, UMNO dah tak ada kuasa lagi. Sumber makin sedikit dan kelaziman itu makan tuan kerana mereka tak biasa berdikari seperti pembangkang, katanya. Kini UMNO pula yang mencari tongkat demi memanjangkan nyawanya melalui kerjasama dengan PAS yang sering memainkan sentimen perkauman dan agama. Namun kerjasama ini juga dilihat sukar dicapai kerana MCA menolak keras sebarang bentuk gabungan dengan PAS. Menurut presidennya, Leo Tiong Lai, gabungan UMNO PAS tidak boleh diterima kerana bercanggah dengan prinsip Barisan Nasional yang moderat. Pengerusi Bersatu Tun Dr. Mahathir Mohamad pula dengan tegas menolak sebarang kerjasama dengan UMNO. Sebelum ini, Ahli Majlis Tertinggi Datuk Seri Mustafa Mohamad meninggalkan UMNO diikuti oleh bekas Menteri Luar Datuk Seri Anifah Aman. Bekas Menteri Syed Hamid Albar yang keluar UMNO pada Jun lalu pula mengumumkan menyertai Bersatu. Antara alasan mereka ialah imej parti telah dirosakkan oleh kepimpinan UMNO apabila parti itu membenarkan penyalahgunaan kuasa dan korupsi. Seperti pemimpin PAS yang mencemuh amanah yang baru ditubuhkan, begitulah pemimpin UMNO mempeleke Bersatu. UMNO Barisan Nasional tidak percaya mereka boleh kalah pada pilihan raya umum ke-14 yang lalu. Mereka mungkin menang tipis tetapi kalah adalah mustahil. Sebab itu wujud warkah kepada pengarah CIA Amerika Syarikat Gina Cherry Haspel yang ditandatangani oleh pengarah The Malaysian External Intelligence Organisation MIO Datuk Hasanah Abdul Hamid meminta sokongan mereka jika menang pilihan raya umum tersebut walau dengan satu undi. Malang bagi UMNO Barisan Nasional. Rakyat memilih Malaysia baru yang mampu menjadikan negara ini kembali kukuh dan maruah negara yang rosak akibat kegelojohan kerajaan dahulu dapat dipulihkan. Baru 4 bulan, UMNO sudah tidak tahan berjuang sebagai pembangkang. Rupanya UMNO sebagai tongkat Melayu itu hanya mitos yang digunakan untuk memperkaya segelintir pemimpin mereka sahaja. Sekian rentasan berita hari ini.
Jangan lupa layari kami di Facebook di Jom Channel FB Live. Saya Hafiz Sulaiman. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita. Dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.